Selama 40 tahun, sebuah rancangan telah membuat Singapura menonton, memperkatakan dan menjadi peka terhadap jenayah. Crime Watch menghidangkan kes sebenar, menunjukkan kepada kita bagaimana kepolisan berkembang dan mengingatkan bahawa keselamatan Singapura adalah tanggungjawab bersama. Merentasi generasi, kisah dan detik yang tidak dapat dilupakan menyumbang kepada memori kolektif kita. Dan kini, kita meraihkan legasi itu dan melihat mengapa selepas 40 tahun, Crime Watch masih relevan. Hai semua, salam hormat. Jika anda peminat Crime Watch, jangan ke mana-mana. Inilah edisi khas ulang tahun ke-40 Jejak Jenayah. Saya Daniel Martin. Dan saya Hazel Teo. Wow, 40 tahun. Saya ingat lagi menonton Crime Watch dengan keluarga sewaktu kecil dulu. Samalah kita. Tahukah anda bahawa Crime Watch ialah rancangan paling lama bertahan di Singapura? Semua orang yang saya kenal tahu kan Crime Watch. Jadi, marilah kita mengimbau dan melihat perkembangan peranan Crime Watch sejak 1986 dan bagaimana ia terus mengajak penonton untuk mengetahui, berwaspada dan berhibur. Dan kita akan ke belakang tabir penerbitan rancangan kegemaran ramai ini. Sebagai permulaan, mari kita kenali orang-orang yang bertanggungjawab bagi Crime Watch. Masa untuk mendengar dari pengerusi Majlis Pencegahan Jenayah Kebangsaan, Encik Gerald Singham. Encik Singham dah berada dalam majlis ini selama lebih 25 tahun. Encik Singham, selamat datang. Terima kasih bersama kami. Suatu ketika dulu, apa yang menyebabkan anda hendak sertai majlis ini pada awalnya? Saya terinspirasi oleh Crime Watch. Ia program yang sangat unik kerana ia dikenali, mudah difahami semua peringkat usia. Dan Singapura merupakan negara yang sedang membangun. Sementara ekonomi dan bidang lain berkembang, jenayah sentiasa menjadi kebimbangan. Saya rasa dengan minat saya terhadap keselamatan kita dan bagaimana saya dapat menyumbang bersama sukarelawan dari masyarakat dan industri, itulah yang mendorong saya untuk sertai NCPC dan terlibat dalam Crime Watch. Menarik betul. Apakah sebenarnya peranan Majlis Pencegahan Jenayah Kebangsaan dan bagaimana ia bekerjasama dengan polis? NCPC ditubuhkan 45 tahun yang lalu. Kami bebas, tapi kami bekerjasama rapat dengan pasukan polis Singapura. Jawatan kuasa dan majlis ini terdiri daripada sukarelawan, daripada masyarakat, sukarelawan, daripada industri. Kesedaran awam dan advokasi pencegahan jenayah sangat penting. NCPC telah berkembang kerana kami kini mengusahakan lebih banyak hasil dalam talian. Mikrovideo, TikTok, klip pendek, mikrodrama untuk tunjulkan bagaimana jenayah sebenar dilakukan, bagaimana ia disiasat dan bagaimana orang ramai dapat dididik. Terima kasih banyak Encik Singham atas perkongsian yang bernas itu. Nanti pula kita akan melihat bagaimana kes-kes Crime Watch selama beberapa dekad mencerminkan perkembangan kepolisan dan pencegahan jenayah. In Singapore, we have low crime rates. This is due to a number of reasons. We have clear, strict laws. We have a highly professional police force. Our population is largely law-abiding and supports the strict laws. And actually, a lot of crime is solved with the help of the public. There is public acceptance of our approach to law and order and our framework of strict laws. They understand why it is important for them. And we seek to get public support in many ways. Exhibitions, roadshows, mainstream media, social media, and Crime Watch is one very important way in which we bring across to the public the types of crimes that get solved. It helps people understand what is happening, how these crimes are solved, what the SPF does, and it encourages people to come forward, take part in the process of crime fighting, be part of the solution. So I would really like to thank the NCPC, Singapore Police Force officers, Crime Watch hosts, production teams, and partners, past as well as present. They have contributed immensely to the success and legacy of Crime Watch over the last 40 years. Congratulations once again on this very important milestone. Happy 40th anniversary to Crime Watch. Over the years, Crime Watch has engaged many Singaporeans with true crime stories and supported the Singapore Police Force's mission by raising awareness on emerging crime trends
educating the public on crime prevention, and encouraging the community to play an active role in keeping Singapore safe. Since its first episode in 1986, Crime Watch has grown over the years to become the longest-running local TV production in Singapore. Many of us grew up watching Crime Watch. Congratulations to Crime Watch on this milestone, and thank you to everyone involved in the making of Crime Watch, including the National Crime Prevention Council, police officers, Crime Watch hosts, and production teams. I look forward to your continued support for Crime Watch and for your partnership with the Singapore Police Force to prevent, deter, and detect crime. Jadi Hazel, kes Crime Watch mana yang paling awak ingati? Saya rasa pasti kisah tentang budak perempuan berusia 8 tahun, Huang Na, yang hilang dan kemudiannya ditemui mati di kawasan bukit. Sungguh menyayat hati dan ketika itu saya terlalu muda untuk bacanya di akhbar. Tapi saya tahu tentang kes itu hanya dengan menonton Crime Watch bersama keluarga. Awak tahu walau kita berbeza generasi, tapi serupa. Saya pun buat yang sama. Anda pula macam mana? Kes Crime Watch yang mana yang awak ingat? Pasal Naga Mata 1, kes tembakan yang berlaku di Singapura. Selalunya benda macam ni tak pernah kita dengar. Saya tak tahu orang boleh bawa masuk senjata ke Singapura. Kita tahu keselamatan kita semuanya sangat-sangat baik kat sini. Jadi ia buat saya terkejut. Lelaki pegang payung yang masuk rumah dan gunakan payung tu untuk pukul orang. My money's in my room. Tentulah pasal kes-kes bunuh. Ada seorang lelaki yang nak masuk dalam geng Samseng. Lepas tu, ketua Samseng tanya dia, "Oh, apa nama kau?" Lepas tu, dia cakaplah nama Inggeris random macam Melvin. Dia jawab, "Tak, tu bukan nama gangster." Melvin. Melvin is no name for a gang member. From today onwards, you're Xiao Wu. Baru-baru ni saya tengok bayi yang kena dera. Apa awak rasa bila menonton cerita tu? Saya rasa sedih. Tak bertanggungjawab lah yang dewasa buat benda tu pada bayi kecil. Jenayah ragut dan rampas, perempuannya dah kelu, tak dapat nak cakap. Klasik betul. The woman was too stunned to speak. Saya rasa istimewanya Crime Watch ialah ia memecahkan kes rumit dan menjadikannya mudah diakses. Dan dengan mempelajari tentang jenayah yang berlaku di Singapura, ia bantu kita menjadi lebih berwaspada. Sekarang, mari kita mengimbau kembali episod pertama Crime Watch. 30 November 1986, Ahad malam, jam 9.30. Ia memaparkan pembunuhan anggota perkhidmatan negara yang belum terhurai. 希望觀眾啊，你鬥下手，幫忙者啊，你有看到啊，通知警方啊你。 Selepas episod itu, kami menerima beberapa panggilan daripada 7 orang awam. 由于这些情报，警方终于在前几天逮捕了红帽桥谋杀案的数名嫌凶。 Saya penolong Pesuruhjaya Polis Kanan, Koh Hei Kiong. Saya merupakan hos Crime Watch versi Mandarin dari tahun 2000 hingga 2006. Saya juga berkhidmat setahun lagi pada 2008. Dan kini saya pengarah hal ehwal awam dalam pasukan polis Singapura. Pada masa itu, televisyen merupakan saya rasa medium penyiaran utama dan melalui Crime Watch, ia membolehkan polis untuk menjangkau halayak yang lebih luas. Terutamanya terdapat 2 kes. Yang pertama pada 1999 apabila berlaku satu kes pembunuhan di Duxton Road. Seorang lelaki ditangkap tapi 4 yang lain melarikan diri. Selepas episod itu disiarkan dengan nama dan gambar mereka, mereka serah diri kepada polis. Satu lagi episod di mana orang ramai tampil untuk membantu adalah pada Disember 2001 di mana mangsa sedang berjalan di Little India pada 30 Jun apabila dia diserang. Dia kemudian meninggal dunia akibat kecederaannya. Dan selepas episod itu disiarkan pada 26 Disember, satu panggilan tanpa nama membawa kepada penangkapan suspek. Crime Watch ketika itu popular. Episod pertama kami mencecah 1.3 juta tontonan berbanding dengan rancangan kegemaran utama ketika itu yang meraih tontonan kira-kira 850,000. Kami bangga kerana terlibat dalam produksi yang panjang ini dan bagaimana Crime Watch telah memberi penonton sekilas gambaran tentang kerja keras pegawai lelaki dan wanita kami yang mengenakan seragam biru untuk menyokong mangsa, memerangi jenayah dan memastikan Singapura selamat dan terjamin. Bila jenayah serius berlaku, polis sering bergantung pada orang ramai untuk kongsi maklumat dan membawa yang bersalah ke muka pengadilan. Episod Crime Watch dari 1997 ini menggambarkan perkembangan kepolisian komuniti di Singapura dan bagaimana ia terbentuk di lapangan. The Neighbourhood Watch Zone or NWZ pilot scheme was launched in 25 resident committees where every resident will participate.
Sistem Pusat Polis Kejiranan telah dilancarkan dengan pembukaan NPC Queenstown pada tahun 1997. Ia diperkenalkan sebagai pusat kepulisan sehenti. Sejak pelancaran sistem NPC, kerjasama komuniti di lapangan telah berkembang dengan pesat. Kita ada zon pengawasan kejiranan ketika itu. Can make a contribution to building a better community. Dan kini program sukarelawan rondaan rakyat. Kerana pengawasan kejiranan menjadi sebahagian kehidupan di Singapura, Crime Watch telah mencerminkan ini dengan mempamerkan bagaimana polis bekerjasama rapat dengan penduduk dan rakan kongsi komuniti. Saya penolong Pesuruhjaya Polis Sherin Chua, pengarah Jabatan Kerjasama Masyarakat. Kami ingin membina hubungan positif dengan penduduk di mana mereka boleh mempercayai polis jika mereka perlukan. Kita sering paparkan peranan penting orang ramai dalam menyelesaikan kes-kes. Contohnya bila mereka laporkan sesuatu yang mencurigakan atau memberi maklumat penting. Ini berkesan dalam meningkatkan kesedaran orang ramai bahawa pelbagai kesalahan boleh dicegah atau pesalah akan ditangkap jika kita semua mainkan peranan. Selama bertahun-tahun, alatan digital telah membantu kerja polis menjadi lebih berkesan dan lebih cekap. Tapi, sejak penjenayah lebih celik teknologi, mereka ke dalam talian untuk lakukan jenayah. Itulah sebabnya Crime Watch sangat penting untuk mendidik orang ramai tentang bahaya jenayah siber. Penjenayah kini ada sempadan baru. Mereka boleh hubungi kita melalui peranti digital. Greetings, Singaporeans. I am the Messiah and I believe I have your undivided attention. Messiah? Who's that? Berkenaan kes Messiah, ia jenayah siber. There has been a recent spate of hacking incidents including websites belonging to Tumblr's preschool and the town council's website. Itulah permulaannya pada apa yang kita tahu sebagai jenayah siber. Bagaimana kita menangani jenayah siber dan bagaimana jenayah siber telah berkembang selama bertahun-tahun. Saya Timbalan Penolong Pesuruhjaya Roy Lim dan saya Ketua Seksyen Siasatan Khas. Saya muncul sebagai penyiasat utama untuk kes bahagian tubuh kalang. Major Crime Roy speaking. I'm on my way. Yang kelakarnya, saya tak mahu terlibat pun. Saya cuma nak ada di sisi saja untuk bimbing pelakon yang bawakan watak saya. Tapi, bos saya yang cakap, tak, saya nak awak sendiri jadi awak dan saya pun setuju. Jadi, saya pasang mod penyiasat, jadi diri sendiri dan itulah saya pun mulakan penggambaran dengan cara saya bercakap, gaya saya tapi dengan mengikut skrip. Can you tell me what this marks on your hands? Fixing the sink. Choke. What sink? What choke? Where? Cara kami lakukan siasatan pada masa lalu dan sekarang ini sangat berbeza. Sekarang kami ada bantuan kamera polis, kami ada bantuan forensik. What effects you have? Sir, we received a phone call from Mr. Wu Xingguang about a bag leaking blood. And upon inspection, we found a dead body inside the bag. Ia digelar sebagai kes bahagian badan Syed Alwi. Mereka membuka beg pakaian itu dan menemui mayat warga asing. Di mana mayat itu ditemui di Syed Alwi Road, ia sangat dekat dengan Mustafa Center. Pihak pengurusan membantu kami dengan cepat dan mereka keluarkan rakaman suspek. Dalam masa 21 jam dari masa laporan dibuat, kami menahan kedua-dua suspek. Pencegahan jenayah bukan sekadar polis menyelesaikan jenayah. Ia juga melibatkan orang ramai untuk memerangi jenayah bersama. Kita sedar kebimbangan anda tentang scam, malah kepelbagaian scam. Setiap tahun berjuta-juta dolar lesap di jenayah sedemikian. Dan inilah salah satu peranan terpenting yang dipikul Crime Watch hari ini, mendidik orang ramai tentang pelbagai jenis scam dan bagaimana untuk berwaspada agar kita tidak menjadi mangsa scammer. Sekitar 2020-an, Crime Watch memaparkan jenis-jenis kes scam dalam setiap musim. Ini dapat membantu orang awam memahami bagaimana scam beroperasi dan cara-cara melindungi diri mereka. Saya penolong Pesuruhjaya Polis Aileen Yap. Saya memegang jawatan pembantu pengarah Koman Anti Perempuan. Saya ingat saya menonton Crime Watch bersama keluarga semasa kecil. Ia salah satu program TV yang paling menarik waktu tu. Saya pun sempat tangkap glamour juga sebagai seorang I.O. pada 2007 dan selepas tu saya terlibat dalam beberapa episod Crime Watch. Memang pengalaman yang tak dapat dilupakan kerana selain melakukan penyiasatan, tak pernah pula terfikir untuk berlakon dalam Crime Watch. We are looking at a scam. A scam that could set dangerous precedents. Setiap episod Crime Watch ada segmen amaran penipuan yang memberi nasihat ringkas dengan cara yang menarik. Berdasarkan pengalaman saya, ramai mangsa kami bukan tidak sedar atau cuai. Ramai yang sebenarnya berpendidikan tinggi dan celik digital.
Kami mahu penonton kenali taktik yang digunakan skamer dan cara untuk menjaga diri mereka dan untuk melindungi ahli keluarga mereka serta orang tersayang. Bagi kebanyakan mangsa, ia bukan sekadar kehilangan wang tapi juga hidup mereka yang menjadi huru-hara. Ada mangsa yang kehilangan semua simpanan mereka, dana persaraan dan wang untuk pendidikan anak-anak. Ada juga yang alami trauma emosi, hubungannya terputus, hilang keyakinan, perceraian dan juga masalah kesihatan mental. Dan yang paling sedih, ada yang membunuh diri. Dan inilah sebab mengapa pencegahan skam bukan sekadar melindungi wang, ia tentang melindungi nyawa dan mata pencarian. Kami akan berehat seketika. Kembali nanti, kita ke sebalik tabir untuk melihat bagaimana episod Crime Watch dihasilkan. Hi, I'm Philip Ma, a former Crime Watch presenter. And this is my co-host, Inspector Philip Ma. And later on in the program, an unsolved robbery you may be able to help the police with. I very often get people coming up to me, I recognize you. Aren't you the guy on TV? And I'll just have a smile and I won't tell them the answer. Well, today I want to wish Crime Watch a very happy birthday, a very happy 40th birthday, and many more happy birthdays to come. So hey guys, it's Steven here, and I used to be one of the hosts for Crime Watch back in like 2001 and 2002. Hello and welcome to Crime Watch. I'm Steven Chia. In fact, I believe it was one of my first presenting gigs, so I will never forget hosting that show. I can't believe it's been 40 years, so congrats to you guys. I think it's been an amazing journey, and I wish you maybe another 40 more. Keep it going. Jika anda pernah terfikir bagaimana proses penyusunan sebuah episod Crime Watch, sekarang anda akan mendapat jawapannya. Dan sebelum bertemu dengan pengarah, pelakon dan pengacara yang menjayakannya, mari kita ketahui apakah beberapa perkara yang anda gemar tentang Crime Watch. Mutunya semakin bertambah baik dari tahun ke tahun. Saya suka melihat polis beraksi. Agak menarik untuk lihat apa yang mereka lakukan di sebalik tabir untuk huraikan jenayah. Mutu rancangannya bagus. Selalunya kes pembunuhan berprofil tinggi. Berwaspada terhadap skam. Saya rasa ia sangat berguna untuk warga emas yang menghabiskan sebahagian besar masa mereka menonton televisyen. Dan ini membantu mereka untuk lebih berhati-hati terhadap panggilan skam. Lelaki tu kena tangkap kan? Yelah, dia lakukan jenayah. Kita tengok dan belajarlah. Jangan buat benda macam tu. Saya suka bila diorang tunjukkan pemikiran polis. Macam cara diorang siasat jenayah. Tak begitu senang, tapi ada banyak poin-poin yang boleh dikaitkan. Ia meningkatkan kesedaran awam dan pada masa yang sama, ibu bapa pun boleh ajar anak-anak diorang. Saya dah tengok semua episod, tapi bukan yang sebelum 2001. Crime Watch ialah sumber maklumat yang baik untuk menunjukkan tentang kes skam dan cara untuk mengelakkan atau menjedari kes sedemikian yang sedang berlaku. Tiap kali bila episod baru dah keluar, sayalah orang pertama yang duduk tengok. Awak tahu berapa tahun Crime Watch sekarang ini? Tak tahu. Tahun ini ulang tahun ke-40 Crime Watch. Cepat masa berlalu. 2 kali umur saya. Kalau terbitkan lebih banyak lagi saya boleh tengok. Satu perkara yang paling saya ingat tentang Crime Watch ialah bila saya berlakon jadi scammer. Saya ada ibu pejabat scam sendiri. Saya dipanggil SCAM, iaitu Sandra Chan Amoy. Dan saya juga jadi adiwira yang mempertahankan orang ramai daripada ditipu. Saya ingat tu. Ingat Jelas ke? sangat. Saya nampak klipnya. Mana-mana dia. Bestlah korang. Terima kasih. Sungguh. Bawa balik. Hanya seorang yang sangat kreatif boleh menghasilkan karya seperti itu. Dan menyusun satu episod Crime Watch. Kita kenali beberapa dari mereka. Saya Aaron dan saya dari Sekretariat NCPC. Saya ingat menonton Crime Watch semasa saya kecil bersama keluarga saya. Saya terpesona dengan bagaimana Crime Watch menyusun kes-kes polis yang sebenar dan bagaimana penyiasat mencungkil kebenaran. Gambar-gambar barang bukti kes, tempat jenayah berlaku dan setiap langkah kerja polis menjadikan Crime Watch tidak dapat dilupakan bagi saya. Sejak 16 tahun lalu, saya berpeluang bekerjasama dengan polis dan rakan kongsi kami untuk mengurus kes, meneliti skrip dan bekerja dengan tim produksi untuk hasilkan episod yang anda tonton di TV. Apa yang ramai penonton mungkin tak sedari ialah produksi bermula beberapa bulan lebih awal. Ini untuk memastikan setiap episod disampaikan dengan cara yang tepat dan berkesan. Beralih daripada penonton kepada kini bekerja di belakang tabir membuatkan Crime Watch amat bermakna bagi saya. Saya gembira kerana telah memainkan peranan kecil dalam mendidik generasi baru Singapura. Saya di Karajan. Saya dah terlibat dengan Crime Watch sejak 1986 di musim pertama episod 1. Saya pernah bertugas sebagai juru kamera, sebagai pengarah dan penerbit eksekutif. Saya rasa zaman dulu lebih mencabar. Kini kita gunakan pelakon untuk mainkan watak-watak. Pada awalnya, kita gunakan pegawai siasatan sebenar. Kita perlu mengarah dan bimbing mereka.
Mereka jalankan tugas mereka, tapi kita harapkan sesuatu yang lain dengan cara yang kreatif yang ada style. Saya pernah buat tentang kisah Anthony Le yang gunakan seorang pelajar untuk bunuh isterinya. Saya cuba juga nak temu bual Anthony Le sendiri sewaktu dia di penjara, tapi tak berjaya. Semua yang disiarkan di udara haruslah yang terbaik. Jadi itulah sebabnya saya berusaha sebaik mungkin untuk rapatkan jurang itu. Hello, saya Janelle dan saya seorang pelakon dan host. This movie is so stupid. I don't watch. This movie is very popular. Hello, saya Charlie, seorang pelakon. You want to talk? We go opposite and talk. Why not settle here? Why? Your gang member offended us, so I decide where to settle. Sebenarnya, itu watak saya yang pertama. Crime Watch buat saya dikenali. Orang ramai datang kat saya cakap, kau ni budak Crime Watch, budak Crime Watch. Orang datang dan minta saya marah diorang. Boleh awak lontarkan dialog awak pada saya? You're nothing but a prostitute. Semasa kita jalani penggambaran, itu bukan dialog asal saya. Dialog asal dalam skrip adalah, kau ni bodoh. Macam itulah. Okey. Jadi lepas tu, diorang ubah ia jadi macam, kau ni pelacur lah. Kena pula Arhu. Kerjaya kami pun bermula. Betul tu. You better say sorry. Why should I? Hai semua, saya Shanice, seorang pelakon dan watak saya dalam Crime Watch ialah Vicky dalam episod Geng Bertembung Pioneer Mall. Settle tomorrow. 4 p.m. at Pioneer Mall. Waktu tu saya 12 tahun. Saya ingat lagi dengan jelas. Adegan tu huru-hara sikit. Kami semua berkumpul di Pioneer Mall. Dan saya ingat lagi, watak tu seorang alien sangat. Saya tak begitu tahu macam mana gerak laku alien. Jadi saya pergi. Yelah, perhatikan cara alien bergerak. Settle. You think I'm scared? Semua orang mesti dah tengok meme atau episod itu. Crime Watch ni tak lapuk di zaman. Yelah, memandangkan dari awal hingga sekarang, teras utamanya tak begitu berubah. Betul? Tapi kita tak akan pernah bosan. I wish to congratulate Crime Watch for 40 years of outstanding productions. I wish to thank the many individuals, organizations, sponsors for making Crime Watch possible. And I wish Crime Watch all the very best in its continued crime prevention outreach. Itu saja masa yang ada untuk rancangan khas ini. Saya seronok belajar tentang bagaimana Crime Watch dihasilkan dan sejauh mana ia berkembang. Saya pun. Ingatlah untuk sentiasa berwaspada dan jangan sesekali memandang remeh sesuatu. Kerana jenayah yang rendah tak bermakna tiada jenayah. Saya Hazel Teo. Dan saya Daniel Martin. Jaga diri.